Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علينا حكمتك وانصر علينا آمين. اللهم أغفر من ظلمات الوهم معرفتك وسائل أبواب رحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Apa kabar tuan-tuan muslimin muslimat? Moga-moga semua dalam keadaan sihat walafiat. Alhamdulillah, kita semakin ringan dari segi perkara yang sebelum ini yang kita hadapi sampai 2 tahun. Alhamdulillah, tarawih kita baru ini dapat kita sempurnakan dengan sempurna. Salat Aidil Fitri pun alhamdulillah dapat kita sempurnakan. Bahkan sambutan hari raya juga begitu meriah di sana sini. Ziarah di sanak saudara dan sebagainya. Hatta pada hari ini surau kita surau Ustaz yang juga akan mengajukan majlis sambutan Aidil Fitri. Mesti baik. Jadi alhamdulillah Zabas Musi ada kegiatan puasa surau Tuan Imam, Tuan Bilal dan seluruh muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, jadi syukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari ini dapat kita bertemu lagi setelah kita menjalani ibadah Ramadan baru ini, ibadah puasa dan juga Syawal sudah menghujung. Maka pada malam ini dapat berpeluang kita bertemu semula bagi meneruskan bacaan kitab kita Al-Azkar oleh Imam Nawawi rahimahullah. Jadi ala kulli hal kita teruskanlah ya, bacaan kita ini pada muka surat 26 ya. 26 ataupun 28 ya. 30 lah. 17 ya. Perkara 17 ya. Baik. Jadi ala kulli hal marilah kita teruskan perkara ke-17 muka surat 30. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi fid darin amin. Kami telah meriwayatkan dengan kitab At-Tirmizi dengan lafaz ala u'allimuki kalimatin taqulinaha subhanallahi 'adada khalqi subhanallahi 'adada khalqi subhanallahi 'adada khalqi subhanallahi ridha nafsihi subhanallahi ridha nafsihi subhanallahi ridha nafsihi subhanallahi zinata 'arsyihi subhanallahi zinata 'arsyihi subhanallahi zinata 'arsyihi subhanallahi midada kalimati subhanallahi midada kalimati subhanallahi midada kalimati. Jadi ini kita dapat lihat satu lagi zikir, yaitu artinya maukah aku ajarkan kepadamu kalimah-kalimah yang dapat engkau ucapkan. Ini riwayat daripada At-Tirmizi yang mengatakan bahawa maukah aku ajarkan ala u'allimuki kalimatin taqulinaha, yaitu
Apa dia? Subhanallahi adada khalqi, yaitu maha suci Allah sebanyak makhluk ciptaannya. Jadi zikir ini adalah kita memuji Allah Subhanahu wa taala sebanyak makhluk ciptaannya. Makhluk ciptaan Allah ini daripada awal manusia, awal bashar, yaitu Nabi Adam alaihissalam, sampailah akhir manusia di hari kiamat nanti. Itulah dikatakan adada khalqi, bilangan makhluknya. Jadi wallahu a'lam, tak tahu berapa banyak makhluk yang Allah cipta. Dan makhluk ini pula bukan saja manusia, bahkan binatang, tumbuh-tumbuhan dan sebagainya. Jadi maha suci Allah sebanyak makhluk. Jadi kita memuji Allah itu sebanyak-banyaknya. Maksud sebanyak makhluk itu begitu banyak sekali kita memuji Allah. Subhanallah ala khalqi. Baik, jadi 3 kali diulang zikir ini, yaitu maha suci Allah sebanyak makhluk ciptaannya, maha suci Allah sebanyak makhluk ciptaannya, dan seterusnya maha suci Allah sebanyak makhluk ciptaannya. Kemudian sambung lagi, subhanallah ridha nafsihi, maha suci Allah seredha dirinya, maha suci Allah seredha dirinya, maha suci Allah seredha dirinya. Jadi ini memuji Allah. Tadi sebanyak makhluk. Yang kedua ini pula bagaimana Allah redha dirinya Allah Subhanahu wa taala itu. Jadi itulah bagaimana besarnya tasbih kita kepada Allah ini, begitu banyak sekali. Dan juga balasan Allah kepada yang bertasbih itu juga sama setimpal dengan banyaknya makhluk Allah yang disebutkan tadi. Subhanallah ridha nafsihi, subhanallah ridha nafsihi. Kemudian subhanallah zinata arsy, yaitu mengatakan maha suci Allah seberat arasnya. Zinata arsy, aras, jadi beratnya aras Allah tak terkira, kan? Itu kursi satu, aras satu. Jadi dua-dua ini aras itu lebih berat lagi pada sisi Allah Subhanahu wa taala, dan 3 kali diulangkan tasbih ini, itu sampailah 3 kali. Subhanallahi zinata arsy, subhanallah zinata arsy. Kemudian akhir sekali subhanallah midada kalimati, maha suci Allah sebanyak tinta firman-Nya. Tinta firman Allah ini dia katakan sebanyak, kalau nak dikirakan lautan yang banyak itu, lautan itu ditulis kalimah Allah, dan ditambah lagi nescaya habis air lautan itu jadi dakwat, kalimah Allah belum habis lagi. Tapi dalam segi tasbih ini dikatakan sebanyak mana? Sebanyak tinta firman-Nya. Maha suci Allah sebanyak tinta firman-Nya. Baik. Jadi di sini betapa dituntutnya supaya kita bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala itu, memuji-mujinya yang sebesar-besar. Jadi Allah itu dah maha suci Allah dengan bilangan makhluknya, dengan bilangan keredha Allah terhadap arasnya, dan juga bilangan sebanyak mana kalimah Allah itu, itulah dikatakan tasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, jadi inilah dikatakan zikir-zikir yang boleh dilakukan yang tidak ada had. Maksudnya tajuk yang kita bincang ini ialah yang tidak terikat dengan waktunya. Bila-bila sahaja boleh kita berzikir. Baik. Jadi sebelum ini kita lihat bagaimana Nabi telah mengajar kepada kita lihat perkara yang ke-13 itu. Bagaimana Nabi menyebutkan perkara 16. Nabi mengajar kepada Juwairiyah, ya, perkara-perkara ini bagaimana dikatakan subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi, yang mana Sayyidatina Juwairiyah radhiyallahu anha berzikir daripada Nabi keluar waktu subuh sampai Nabi balik ke rumahnya selepas duha, tengok Ummul Mukminin Sayyidatina Juwairiyah radhiyallahu anha sedang berzikir. Nabi kata, "Mau tak aku tunjukkan ataupun aku ajarkan kepada kamu?" Perkaranya ringkas tapi beratnya sama macam tempoh kamu duduk di subuh tadi sampailah waktu duha ini
lebih berat lagi kalimah yang aku nak ajarkan ini. Jadi inilah yang dikatakan subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi. Dan kita baca sebentar tadi pun subhanallah adada khalqihi. Jadi ini ajaran yang diberitahu kepada isteri Nabi Ummul Mukminin bagaimana beratnya timbangan pahala bacaan-bacaan ataupun tasbih dan zikir-zikir seperti ini. Ini boleh diamalkan, dan tidak ada tempoh masa bila waktunya, bila sahaja boleh dilakukan. Baik, itu perkara 17. Kita pergi pada perkara 18. Kami telah meriwayatkan juga dalam Sahih Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Li'an aqula subhanallahi alhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi syams." Maksudnya, aku mengucapkan subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, yang dikatakan adalah lebih aku sukai daripada dunia yang terbit padanya matahari. Dan dunia ini bila terbit matahari, semua orang suka. Nabi dah sebut bahawa dunia bila terbit matahari, sang suria memancar dengan cerahnya dunia ini, dengan keindahan-keindahannya, semua manusia suka. Tetapi Nabi kata, yang aku lebih suka bukan sekadar dunia yang dah terbit matahari ini, tapi inilah yang subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Itu Nabi lebih suka. Artinya di antara memuji Allah dengan suka kepada keduniaan ini, maka lebih sukalah memuji Allah dan lebih utamalah memuji Allah. Karena dunia yang terbit matahari ini itu pun ciptaan Allah. Maka jangan kita suka pada dunia ciptaan Allah, tapi kita suka memuji pada pencipta dunia ini, pencipta matahari ini, pencipta siang itu. Jadi jangan kita suka siang dengan terbit matahari, tapi pada Allah yang mencipta siang, pada Allah yang mencipta matahari dan sebagainya, itu lebih patut kita memuji. Itu Nabi kata, daripada terbit matahari memancar untuk menerangi dunia ini, aku lebih suka memuji Allah dan juga bertasbih kepada Allah dan menunjukkan la ilaha illallah dan mentakbirkan Allah, Allahu akbar. Jadi oleh itu, di antara kita sebenarnya dunia ini adalah jangan terlebih sangat, melainkan kita dahulukan Allah Subhanahu wa taala. Kerana dunia yang indah, cantik, suka dan sebagainya ini, pencipta itu yang patut kita puji, bukan dunia ini. Jadi oleh itu, inilah yang Nabi ajar kepada kita dan kepada para sahabat, supaya puji Allah, takbir, membesarkan Allah dan sebagainya. Karena dikatakan ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi syams, lebih aku suka daripada dunia yang terbitnya padanya pada matahari. Jadi besarnya tasbih itu, besarnya kita tahmid itu, dan besar dan utamanya takbir itu. Sebab itu pada hari raya, apabila kita menjelang saja 1 Syawal, sunat kita bertakbir, dan takbir banyak-banyak, ya. Pada malam terbit, terbenam saja matahari akhir Ramadan, maka kita bertakbir, bertahmid, bertasbih, bertakbir dan bertahmid, karena membesarkan Allah. Karena Allah yang menciptakan bulan Ramadan dan menciptakan Aidil Fitri yang kita nak raya dan sebagainya. Dan sepanjang Ramadan kita telah patuh kepada Allah Subhanahu wa taala dengan beribadah siang dan malam, kita beribadah malam. Maka bila menyambut saja Aidil Fitri, dikatakan kemenangan yang kita capai itu, pujilah Allah, tahmidlah Allah, tasbihlah Allah kepada Allah, dan bertakbirlah, membesarkan, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Itu apabila kita sambut Aidil Fitri. Dan selepas itu ditutup juga bila-bila masa sahaja, boleh kita bertasbih subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Ini banyakkan kita menyebut itu yang disukai oleh Nabi. Dan apa yang disukai oleh Nabi, itulah yang disukai oleh
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itulah yang kita patuh, itulah yang kita ikut, itulah yang kita jadikan amalan kita. Baik. Jadi inilah sikit seterusnya. Perkara 19, kami telah meriwayatkan dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim daripada Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qala la ilaha illallah wahdah la syarika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 marrat, kana kaman a'taqa arba'ata anfus min waladi Ismail." Jadi siapa berkata maqala la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi kita lepas salat tadi imam dah sebut 10 kali kalimah ini. Dan zikir la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumiit. Ada satu riwayat ini yuhyi wa yumiit, tapi di sini tidak ada yuhyi wa yumiit, mungkin ada riwayat yang lain. Ya, wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 kali. Karena apa fadilahnya, apa kelebihan menyebut 10 kali kalimah ini? Karena dia katakan kaman a'taqa arba'ata anfusin min waladi Ismail. Baik, dikata sini siapa menjum ini baginya tiada Tuhan yang patut disembah selain Allah semata, yang tidak sekutu baginya, miliknya segala kerajaan dan baginya segala pujian, dan ke atasnya segala sesuatu dia maha kuasa, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini pun kena sebut dengan betul, ya, kerana dia ada pun ada tajwid juga, ya. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, kita waqaf ada sambung lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Qadir, ya. Tanwin bertemu dengan qaf itu kena baca dengan bertajwid lah, dengan ikhfa. Kulli syai'in qadir, ya. Dir itu dipiskan sebab ra itu sebelumnya garis bawah. Baik, 10 kali. Maka dikatakan sini pahalanya seperti orang yang membebaskan 4 orang hamba daripada keturunan Ismail. Keturunan Ismail ini adalah keturunan Nabi Ismail. Kenapa dikatakan seperti membebaskan 7 orang hamba daripada keturunan Nabi Ismail? Kerana Nabi Ismail itu adalah nama besar, Nabi Ismail itu adalah Nabi. Jadi pahalanya itu tentulah besar, ya. Jadi kalau seolah-olah menyebut 10 kali kalimah ini seperti membebaskan 10 diri ataupun 10 hamba daripada keturunan Nabi Ismail. Jadi teruskanlah kita amalkan selepas setiap kali solat, 10 kali. Baik. Seterusnya, perkara 20, kami telah meriwayatkan dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qala la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir fi yawmin mi'ata marrah." Ini dalam riwayat lain dikatakan mi'ata marrah, 100 kali. Kana lahu 11 riqab wa kutibat lahu 100 hasanah wa muhiyat anhu 100 sayyi'ah wa kanat lahu haizan min asy-syaitan yawmahu dhalika hatta yumsi wa lam ya'ti ahadun bi afdali mimma ja'a bihi illa rajulun amila akthara minhu wa qala subhanallah bihamdi fil yawm 100 marrah huttat khatayahu wa in kana mithla zabalil bahri. Apa maksudnya? Siapa yang mengucapkan, kata sini, man qala la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, macam di atas tadi, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Siapa yang mengucapkan kalimah itu, maka sebanyak 100 kali dalam sehari. Bi'atu marrah fi yawmin bi'atu marrah kana lahu 11 riqab. Dia seolah-olah telah membebaskan 10 hamba. Di sini disebut hamba, kan?
Ada satu kisah bahawa bertanya bahawa hamba pula sekarang dah tak ada hamba dah. Kerana pada zaman ini hamba-hamba masih dipraktik, masih diamalkan. Peperangan zaman Nabi berlaku. Bila berlaku peperangan, bila musuh kalah, bila ditawan, semuanya tawanan itu dibagi-bagikan di kalangan para sahabat. Dan bila diberi kepada sahabat, maka semua tawanan itu menjadi hamba. Jadi Islam tidak mahu mengamalkan hamba, maka ataupun proses menghapuskan hamba itu dengan menjadikan satu balasan ataupun hukuman kepada seseorang yang boleh membebaskan hamba. Sehingga kita beramal dengan zikir-zikir ini pun seolah-olah membebaskan hamba. Jadi perkara membebaskan hamba itu, itulah Islam. Islam tidak suka pada hamba. Maka di sana sini dalam beberapa amalan, contoh misalnya melakukan sesuatu kesalahan syarak, macam melakukan kesalahan ketika berpuasa dan sebagainya, maka dalam hamba membebaskan hamba. Kalau tak boleh bebas hamba, memberi makan fakir miskin dan sebagainya. Maka perkara di antara termasuk perkara yang dibenarkan untuk melakukan tebusan-tebusan pahala ataupun tebusan kesalahan-kesalahan yang dilakukan itu dengan membebaskan hamba, maka itu Islam nak menghapuskan hamba ataupun memberi kebajikan kepada hamba. Dan termasuk dalam zikir ini, apabila dia melakukan satu amalan zikir dan sebagainya ini beberapa kali, 100 kali ataupun 10 kali, seolah-olah membebaskan hamba, itu menunjukkan bahawa Islam itu prihatin. Islam itu tidak suka kepada perhambaan. Islam itu suka menjaga kebajikan. Bahkan hamba-hamba yang dijadikan hamba itu pun dijaga kebajikannya, dibebaskan dan sebagainya, seolah-olah membebaskan. Jadi di sini menunjukkan selepas pada itu bahwa hamba tidak ada lagi. Saya kenal sekarang ini. Jadi itu kalau ada tuduhan-tuduhan mengatakan itu dan ini tentang isu-isu hamba, contohnya misalnya mereka yang ditawan dalam peperangan, perempuan-perempuan yang menjadi hamba kepada tuan-tuannya, maka dia boleh dijadikan, boleh digauli, boleh dilaku sebagai suami isteri, tapi dia bukan isteri yang dikahwini, tapi dia adalah hamba. Maka apabila dia digauli ataupun dilakukan perhubungan dengan tuannya, dengan hamba ini, maka itu adalah untuk menjaga kebajikan hamba. Jadi dia menjadi hamba kepada seseorang bukanlah hanya dengan mengerahkan tenaga yang membiarkan dia begitu saja, soal makan minum tak dijaga dan sebagainya. Tapi kalau dia digauli, contoh misalnya dalam surah Al-Mu'minun, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil lahwi mu'ridun walladzina hum lizakati fa'ilun walladzina hum li furujihim hafizun illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahu ghairu malumin illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Jadi dalam surah ini disebutkan orang yang beriman qad aflahal mu'minun itu diantaranya menjaga kemaluan, dan kemaluan itu dijaga kecuali pada isteri-isterinya, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, ataupun kepada hamba-hambanya yang dimilikinya, ma malakat aymanuhum. Jadi menunjukkan bahawa seseorang yang dah menjadi hamba pada seseorang boleh digauli seperti isteri, dan dengan itu menunjukkan kebajikan hamba tadi dijaga oleh tuan. Dia tidak terbiar, tidak jadi hamba semata-mata, tapi dia hidup dengan penuh jaga kebajikan. Jadi bila lahir tadi, maka lahir anak itu daripada hamba tadi, kan? Jadi balik pada kisah ini, bahawa apabila seorang berzikir, iaitu mengatakan atau berzikir seperti kita sebut tadi, man qala la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir fi yawmin, pada satu hari, mi'ata marrah, 100 kali,
kana lahu illa 10 liqa, seperti dia membebaskan 10 orang hamba. Pahala. Jadi nak membebaskan hamba ni bukan murah, mahal juga kan? Kena beli hamba tu, kemudian kita bebaskan. Macam bagaimana Bilal bin Rabah yang asalnya hamba, kemudian dibeli dan dibebaskan. Begitu juga kisah-kisah sahabat-sahabat yang lain. Karena zaman Nabi itu ramai orang yang beriman dengan Nabi berkat awal, selain daripada beberapa orang sahabat yang lain, termasuklah golongan-golongan mustad'afin dan hamba-hamba ini. Masuklah Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu. Maka ini semua adalah dikatakan kebajikan yang dijaga oleh Islam. Baik, jadi di sini kalau seseorang yang berzikir seperti tadi, dia seperti membebaskan 10 orang hamba. Wa kutibat lahu mi'atu hasanah, dan ditulis baginya 100 hasanah, 100 kebajikan. Ditulis 10 kebajikan, 100 kebajikan ya. Biar 100 kebajikan. Kebajikan ini adalah ganjaran-ganjaran pahala daripada Allah Subhanahu wa taala pada orang yang berzikir ataupun menyebut kalimah tadi. Baik, seterusnya wa muhayyan anhu mi'atu sayyi'ah, dan dihapuskan sebanyak 100 keburukan. Dihapuskan sebanyak keburukan. Jadi di sini diganti dengan kebajikan, dihapuskan keburukan, diangkat darjat dan sebagainya. Jadi dalam melakukan ibadah pada Allah, kita akan dapat yang kebajikan yang diberi atau ganjaran yang diberikan kepada seseorang itu. Pertamanya diangkat darjat, keduanya dihapuskan keburukan, ketiganya diberi hasanah ataupun kebajikan-kebajikan. Baik. Jadi seterusnya dia katakan tadi, wa kana illa wahizan minasyaitan jaubahu zalika hatta yumsi. Baik. Jadi diberikan kepadanya 100 pahala, dihapuskan daripada 100 dosa, dan mendapat perlindungan sepenuhnya daripada godaan syaitan. Ini satu lagi yang kita sangat harapkan, karena godaan syaitan ini membuatkan kita terjebak, membuatkan kita melakukan kemungkaran, membuatkan kita melakukan dosa. Dan syaitan ini tak ada kerja lain, dia menggoda manusia dan Adam ini untuk menjadi kuncu-kuncu dia, untuk menjadi pengikut dia. Sebab dia tak senang hati kalau dia seorang masuk neraka, maka dia nak menghasut anak-anak cucu Adam ini juga menjadi seperti dia. Jadi oleh itu, siapa yang beramal dengan zikir ini, dia terselamat daripada godaan syaitan. Dia selamat godaan syaitan, selamatlah dunia dan akhirat. Baik. Jadi oleh itu dikatakan di sini mendapat perlindungan sepenuhnya daripada godaan syaitan. Wa kana lahu hifzan minasyaitan jaubahu zalika hatta yumsi. Baik. Perlindungan daripada syaitan selama sehari sampai petang, hatta yumsi, sampailah ke petang. Pada hari itu sehinggalah ke petang. Baik. Tidak ada orang yang dapat melakukan yang lebih baik daripada itu. Walam ya'ti ahadun bi afdali mimma ja'a bihi illa rajulun amila aktsara minhu. Tidak ada orang yang boleh menandingi orang yang berzikir tadi, melainkan orang yang berzikir sama macam dia. Baru boleh bertanding atau bersaing dengan dia. Jadi hebatnya orang yang berzikir ini, karena dikatakan di sini tidak ada orang yang menandinginya, kehebatannya. Pertama, dia mendapat kebajikan, dia dihapuskan keburukan, dilepaskan daripada godaan syaitan. Apalagi yang hebat selain daripada itu? Dan ini juga daripada kehebatan itu, kebajikan itu, hasanah itu daripada Allah. Bukan 1, 2, 100. Jadi banyaklah. Jadi itu menunjukkan bahawa kelebihan berzikir ini sangat penting dan eloklah diamalkan, diamalkan pada sepanjang masa dan tidak ada had masanya. Kemudian seterusnya, waqal wa man qala subhanallah wa bihamdi, dan orang yang dapat melakukan yang lebih baik daripada itu kecuali orang yang mengucapkan lebih banyak. Maka baginda SAW juga bersabda, siapa yang mengucapkan subhanallah wa bihamdi, maha suci Allah dan segala puji baginya,
dalam sehari sebanyak 100 kali, maka dosanya akan dihapuskan walaupun sebanyak buih di lautan. Sekarang dikatakan subhanallah bihamdihi fil yawmi mi'ah marrah mi'ata marrah huttat khatayahu wa in kana misla zabadil bahri. Zabadil bahri sebanyak buih di lautan. Jadi ini perumpamaan. Maksudnya siapa yang menyebut subhanallah wa bihamdihi 100 kali, kalau buih di lautan itu sebanyak itu, maka artinya dosa orang yang menyebut ini akan dihapuskan. Seolah-olah begitu. Kalau buih itu banyak, maka tak terkira ganjaran pahalanya itu. Dia boleh memadamkan kesalahan. Dia katakan huttat khotoyahu, jadi yaitu menghapuskan dosanya, walaupun walaupun misla zabadil bahri, walaupun sebanyak buih di langit, buih di lautan, buih di lautan. Kerana di langit itu awal dia, ini buih di lautan. Baik, jadi siapa yang mengucap la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi ini ganjaran yang besar, begitu yang kita sebut tadi, mendapat ganjaran pahala, mendapat bebaskan pahala seperti bebas 10 hamba. Dia tak bebaskan hamba, tapi pahalanya seperti itu. Kalau nak bebas hamba sebenar-benar, besar lagi. Berapa banyak nak kena belajar membebaskan seorang hamba, maka balasan pahala juga macam itulah, sebanyak itu ya. Seterusnya perkara 21. Kami telah meriwayatkan dalam kitab At-Tirmizi dan Ibnu Majah daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, dia berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, afdhaluz zikr la ilaha illallah. Zikir yang paling utama adalah la ilaha illallah. Afdhaluz zikr, iaitu sebaik-baik zikir. Sebab itu imam ataupun orang yang mengetuai majlis tahlil, sampai dia berdiri baca Yasin dan sebagainya, 3 qul, ayat kursi, ujung sekali imam tu akan sebut apa? Afdhaluz zikr la ilaha illallah. Dan barulah diikuti oleh jemaah, sebutlah sebanyak mana yang nak disebut. Saya rasa 100 kali ataupun lebih. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi sebutkan afdhaluz zikr la ilaha. Sebaik-baik zikir ialah la ilaha illallah. Baik. Jadi kalau gitu tak ada yang lebih baik lah. Tidak ada zikir yang lebih baik selain daripada la ilaha illallah. Itulah yang terbaik. Tidak ada lagi yang lebih baik daripada itu. Maka ini Imam Tirmizi mengatakan hadis ini hasan. Hasan. Hadis hasan. Baik. Kemudian perkara 22. Kami telah meriwayatkan dalam Sahih Al-Bukhari daripada Abu Musa Al-Asy'ari daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, masalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru mithlul hayy wal mayyit. Di sini perbincangan, kalau kita dapat sebut bahawa perumpamaan masalul ladzi yadhkuru rabbahu, perumpamaan orang yang berzikir dengan orang yang tidak berzikir. Di sini kita akan dapat lihat perbezaan di antara orang berzikir dengan orang tidak berzikir, seperti orang hidup dan orang mati. Jadi hidup dan mati ini merupakan dua perkara yang sangat bertentangan. Kalau mati itu dia dalam kubur ataupun dia tak bergerak dan tak ada apa-apa kebajikan bagi dia, dan tidak ada apa-apa pertambahan bagi dia. Jadi kerana mati, sebab itu dia katakan mati ini pemisah di antara dunia dan akhirat. Begitu juga bagi yang hidup. Orang yang hidup ini, dia batu dia katakan ada orang mati sebelum mati. Dia itu hidup lagi, tapi orang tak kenal, orang tak ingat, orang tak tahu dia, tak sebut dia pun. Sebab tak ada kebajikan apa yang dia buat, tak ada apa-apa kebajikan yang dia buat. Jadi hidup tapi seolah-olah macam mati.
Tapi ada juga orang mati, orang dah mati, tapi namanya disebut-sebut, diulang-ulang, ya. Tak pernah lekang daripada mulut orang yang masih hidup. Dia dah mati dah. Inilah perbezaannya di antara mati dan hidup ini. Tertakluk kepada amalan, Sama juga dengan ilmu. Orang berilmu dengan orang tidak berilmu sama juga seperti orang hidup dan orang mati. Orang berilmu ni dah mati pun sebut juga, ulang lagi. Terutama kita lihat seperti ulama-ulama besar, termasuklah ulama ataupun Imam Nawawi yang kita dah baca ni. Seluruh masyarakat Islam sentiasa membicarakan soal al-azkar. Maka sebuah umat orang Islam harusnya ada sebuah kitab al-azkar. Dan bila sebut kitab al-azkar ini berarti sebut nama pengarangnya sekali. Jadi kalau seluruh rumah umat Islam ada kitab ini dikarang oleh Imam Nawawi ini, maka namanya akan disebut oleh seluruh umat Islam walaupun dia dah meninggal. Ini satu contoh. Kitab-kitab lain lagi, Ibnu Katsir dan sebagainya, Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki dan sebagainya, imam besar ini disebut-sebut kerana keilmuan, kerana amalan, kerana sumbangan mereka terhadap agama Islam. Jadi begitu juga balik pada kisah ini, iaitu masalul ladzi yadhkuru rabbahu, perumpamaan orang yang berzikir dengan orang yang tidak berzikir, seperti orang hidup dan orang mati. Oleh itu kita kena asal kita ni hidup, berzikirlah kepada Allah, berzikir dan terus berzikir, ya, bila-bila masa. Apa saja zikir ini bukan satu perkara. Baca Quran itu zikir, solat itu zikir, berdoa itu zikir, salawat Nabi pun zikir juga. Apa semua perkara yang mendekatkan diri kepada Allah itu adalah berzikir. Dan kita selawat kepada Nabi. Satu hari berapa kali kita selawat kepada Nabi? Ya, pagi 10 kali, petang 10 kali. Ataupun kita lebih baik berzikir 1000 kali ataupun lebih. Itu tak ada masalah. Lepas tu kita sebut bila berzikir ini beratus-ratus kali, beribu-ribu kali. Jadi kenapa kita sibuk dengan nak bilang beratus, beribu? Tujuannya ialah untuk memberi dorongan kepada diri kita, memberi semangat kepada diri kita. Hari ini kita berzikir 10 kali, besok 20 kali, lusa 30 kali, dan ataupun sepanjang Ramadan baru ini kita berzikir selawat pada Nabi 1000 kali sehari ataupun sebagainya. Maka bilangan-bilangan ini bukan pasal kita nak berkira-kira, nak kalkulatif, nak berkira sangat dengan Allah. 1000, 2000, 3000, 4000, 10,000. Tak kira. Kita bukan nak berkira-kira dengan Allah, tapi nak berkira dengan diri kita. Kita nak berzikir ini 10 kali, banyak mana, kan? Sebut benda lain lebih daripada itu boleh. Buat 100 kali, 1 kali pun tak banyak, sekejap saja 1 kali. Buat 1000 kali. Hari ini memberi dorongan dan dorongan motivasi pada diri kita untuk kita terus berzikir dan tambah tingkatkan value, tambah nilai di seluruh bilangan. Jadi di sini dikatakan orang yang berzikir dengan orang yang tidak berzikir itu ibarat orang hidup dengan orang mati. Oleh itu kalau kita tak mau kita ni mati sebelum mati, eloklah kita berzikir, kan? Maka kita akan rasa kita hidup. Orang lihat kita pun hidup, kita pun rasa kita hidup dan kena berzikir kepada Allah. Baiklah, jadi itulah saya itu dulu untuk pada kali ini. InsyaAllah kita jumpa lagi pada siri yang akan datang. Maka teruskanlah berzikir kerana sangat besar perbezaan hidup dan mati itu. Pemisahnya ialah zikir kepada Allah, baca Quran, salat sunat, bertasbih, bertahmid dan apa saja yang mendekatkan diri kepada Allah itu membuatkan kita mendapat fadilah ini, ya, seperti orang hidup. Dan janganlah jadi mati sebelum mati, ya. Sekarang kita masih hidup dan cobalah tak hidup kita dengan berzikir
kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Moga-moga yang sedikit ini memberi manfaat dan faedah kepada kita untuk dunia dan akhirat dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal saleh. Sekianlah saja kita sudah ini dengan tasbih kafarah surah Al-Nas. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Inna lillahi wa amanu salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.